Salam sejahtera, salam madani, salam tiga yaku, demi ilmu dan dharma. Uh, terima kasih saya ucapkan kepada Puan Regina Woon uh, sebagai pensyarah kami dalam subjek Sosiologi dalam Pendidikan. Baiklah, uh, kumpulan kami akan membentangkan tajuk Kepelbagaian Sosio-Budaya. Baiklah, sebelum saya memulakan pembentangan kami, ingin saya memperkenalkan ahli kumpulan saya. Saya, Dayang Nur Kamila binti Jasmi dan Nur Syuhada binti Abdul Razak dan Siti Hana binti Muhammad Esa. Baiklah, pembentangan kami ini akan mencakupi empat aspek. Yang pertama, konsep kepelbagaian sosio-budaya faktor yang mempengaruhi kepelbagaian sosio budaya di sekolah. Ketiga, isu ketidaksamaan akibat kepelbagaian sosio budaya. Dan yang terakhir, kami akan membincangkan tentang peranan guru sebagai ejen sosialisasi di sekolah. Baiklah, kita pergi kepada yang pertama iaitu konsep sosio budaya. Sosiobudaya merupakan amalan yang berupa gaya hidup dan peradaban bagi sesuatu masyarakat yang lahir dari pegangan dan kecenderungan diri masyarakat berkenaan untuk pembangunan sosial kehidupan masyarakat berkenaan. Baiklah antara kepelbagaian sosiobudaya yang ada yang pertama bangsa, bahasa, adat resam, struktur masyarakat, kepercayaan. Contohnya, kaum Melayu mempunyai perayaan Hari Raya. Kaum Cina pula mempunyai perayaan Tahun Baru Cina. Nam uh, namun, kepelbagaian tersebut diraikan oleh setiap daripada masyarakat di Malaysia. Sosio budaya merujuk juga kepada kajian atau pemahaman tentang bagaimana budaya dan faktor saling mempengaruhi dalam masyarakat. Menurut Nur Shahira, Zulkifli dan Muhammad Yusaidi Muhammad Yusuf pada tahun 2022, kajian mereka mengatakan sedemikian rupa, iaitu sosio budaya merupakan kecenderungan diri masyarakat berkenaan untuk pembangunan sosial kehidupan masyarakat berkenaan. Seterusnya kita pergi kepada faktor kepelbagaian sosio budaya. Di sini saya sertakan tiga faktor kepelbagaian sosio budaya di sekolah. Dalam konteks sekolah kita melihat pelbagai uh, sosio budaya yang ada. Uh, yang lahir dalam kalangan murid, guru, para pentadbir dan komuniti sekolah. Apakah faktor yang terlibat dalam kepelbagaian sosial budaya ini? Yang pertama struktur sosial, kaum dan etnik, gender ataupun jantina. Seterusnya kita pergi kepada faktor yang pertama iaitu struktur sosial. Di mana yang kita Uh, fahami di sini struktur sosial itu merupakan stratifikasi ataupun susunan sosial tersebut susunan sosial masyarakat di mana ia merupakan pola tertentu yang mengatur organisasi sesuatu, sesuatu kelompok sosial uh, dalam konteks sekolah pula kedudukan guru dan murid dalam struktur sosial adalah berbeza di mana guru mempunyai kedudukan yang lebih tinggi daripada murid begitu juga sebaliknya uh, para pentadbir ataupun pengetua ataupun guru besar lebih tinggi struktur sosial berbanding dengan guru biasa baiklah kita pergi kepada faktor uh, struktur sosial yang kedua iaitu status ekonomi keluarga di mana di, bila kita melihat dalam konteks sekolah kita akan melihat kepelbagaian status ekonomi uh, dan latar belakang murid uh, keluarga murid tersebut di mana status ekonomi yang berbeza iaitu sama ada murid itu uh, lahir dari, dari kalangan uh, keluarga B40, M40 ataupun T20. Kepelbagaian status ekonomi ini akan mempengaruhi uh, akan mempengaruhi dan memberi implikasi kepada cara mereka dilayan di sekolah. Seterusnya status dan peranan Guru perlu memberi pendidikan terbaik kepada murid untuk meningkatkan tahap pendidikan murid di mana status dan per peranan ini juga berbeza. Baiklah, kita sentuh sedikit uh, status murid. Murid di sekolah adalah berperanan untuk menerima pembelajaran daripada guru. Uh, seterusnya, guru pula berperanan untuk memberi pengajaran kepada murid untuk Murid mengubah sama ada dari segi tingkah laku, dari segi intelek, dari segi emosi dan sebagainya. Dan, uh, dan status perbezaan peranan ini akan membolehkan institusi pendidikan itu menjadi lebih baik. Kita pergi kepada faktor kepelbagaian sosio budaya yang kedua, iaitu kaum dan etnik. Apabila kita melihat kepada konteks kaum dan etnik di Malaysia. Di Malaysia merupakan satu negara yang unik di mana uh, Malaysia ini terdapat pelbagai kaum dan juga etnik. Baik, kaum dan etnik ini akan membentuk kepelbagaian kaum dan etnik ini akan membentuk integrasi sosial di mana penyatuan pelbagai kelompok melalui satu identiti dengan menghapuskan perbezaan dan identiti masyarakat. Di mana apabila kita lihat uh, kepelbagaian kaum dan etnik di sekolah akan menyebabkan murid sama ada murid, guru-guru pentadbir sekolah ataupun komuniti sekolah sekalipun termasuk ibu bapa juga akan mempelajari perbezaan etnik tersebut dan akan meraihkan antara satu sama lain di mana menurut Dorin Ting Jia Chen pada tahun 2021 dalam kajian beliau menyatakan bahawa interaksi sosial yang baik dalam kalangan kumpulan etnik merupakan satu asas utama dalam membentuk perpaduan yang erat Baik, di sini kita fahami bahawa Malaysia merupakan satu uh, negara yang unik Di mana ia mempunyai pelbagai kaum dan etnik Bagaimana kita ingin menerapkan atau melaksanakan perpaduan tersebut Iaitu melalui institusi sekolah Di mana di sekolah, murid-murid akan belajar untuk meraihkan dan menghormati etnik dan kaum masing-masing Seterusnya kita lihat kepada kajian daripada Nurul Adila Salah Alias Saleh pada tahun 2023 menyatakan bahawa Kementerian Pendidikan Malaysia merupakan institusi yang berperanan untuk mengeratkan interaksi etnik di semua peringkat pendidikan. Maksudnya di sini terbuktilah bahawa institusi pendidikan ini memberikan satu impak yang luar biasa dan impak yang positif kepada masyarakat khususnya murid-murid uh, bahawa uh, institusi pendidikan ini akan mengeratkan lagi interaksi antara etnik di kalangan murid-murid dan mereka akan mempelajari pelbagai budaya sesuatu kaum dan etnik di sini saya lampirkan uh, keratan akbar daripada Malaysia Gazette pada 21 April 2021 yang bertajuk Hapuskan Diskriminasi di Sekolah. Maksudnya di sini uh, masih terdapat uh, stigma ataupun persepsi bahawa sesetengah kaum ini uh, perlu didiskriminasi uh, hanya kerana faktor-faktor uh, luaran yang dilihat oleh sesetengah pihak. Okey, pada uh, menurut Malaysia Gazette juga menyatakan bahawa masih terdapat sekolah yang meletakkan syarat perkauman bagi pendaftaran aktiviti kokurikulum terutamanya sukan. Baiklah di sini kita perlu melihat bahawa kepelbagaian budaya ini tidak juga memberi uh, tidak juga memberi kesan yang positif sahaja kita juga perlu melihat kepada kesan negatifnya isu-isu yang akan timbul seperti isu layanan guru isu bahasa yang akan timbul isu komunikasi antara murid dan guru namun diskriminasi di sekolah ini dilihat dengan jelas bahawa layanan setiap eh, layanan guru kepada setiap murid adalah berbeza mengikut etnik mereka. Baiklah, kita pergi kepada faktor yang terakhir dalam faktor kepelbagaian sosio budaya di sekolah. Iaitu faktor gender ataupun jantina. Jika kita lihat di sini, jantina yang ada adalah lelaki dan perempuan. Iaitu murid lelaki dan murid perempuan mempunyai perbezaan dari segi tahap pembelajaran mereka dan kita lihat di sini apabila tahap pembelajaran mereka berbeza ia akan memberi kesan kepada pencapaian akademik mereka menurut kajian Hanita Muhammad Yusuf dan Norzaini Az Azman menyatakan bahawa tahap kognitif uh, perempuan murid perempuan lebih tinggi berbanding murid lelaki hal ini menyebabkan akan berlakunya isu-isu seperti layanan berbeza daripada guru. Guru akan memberi lebih perhatian kepada murid-murid yang mencapai uh, pencapaian akademik yang terbaik di sekolah, iaitu golongan murid perempuan. Seterusnya kita pergi kepada penglibatan murid. Penglibatan murid ini bermakna bahawa uh, murid lelaki dan murid perempuan mempunyai perbezaan dari segi penglibatan murid mu dalam uh, aspek kurikulum iaitu akademik murid perempuan lebih terkedepan daripada murid lelaki uh, sebaliknya dalam aspek kokurikulum ataupun di luar bilik darjah murid lelaki lebih keterhadapan daripada murid perempuan. Jika kita lihat dari perbezaan persepsi daripada guru-guru, guru-guru juga melihat faktor gender ini sebagai satu uh, satu uh, tonggak di mana mereka melihat bahawa uh, murid perempuan lebih aktif daripada murid lelaki. Okey, baik. Seterusnya kita akan sambung kepada implikasi ataupun kesan yang terjadi apabila berlakunya kepelbagaian sosio budaya dalam pendidikan di Malaysia. Okey, jadi ke, uh, implikasi ini kita lihat daripada aspek isu ketidaksamaan yang telah kami pilih iaitu layanan guru yang berbeza terhadap murid dalam pendidikan di sekolah. Sebelum saya teruskan dengan implikasi yang terjadi... Uh, ingin saya tekankan bahawa layanan guru yang berbeza ini juga uh, boleh diertikan ataupun boleh dimaksudkan dengan diskriminasi. Kalau sebelum ini kita selalu dengar diskriminasi ini selalunya dikaitkan dengan isu-isu perkauman di Malaysia. Namun, tanpa kita sedar sebenarnya uh, layanan guru yang berbeza ini juga merupakan salah satu bentuk diskriminasi terhadap pelajar dalam bidang pendidikan. Jadi implikasi yang terjadi uh, terhadap murid tersebut saya bawakan tiga implikasinya iaitu yang pertama halangan terhadap perkembangan potensi murid itu sendiri yang kedua pembentukan sikap perkauman dalam kalangan murid di sekolah dan yang terakhir sekali adalah kemerosotan prestasi akademik seseorang murid. Okey baiklah saya akan mulakan dengan implikasi yang pertama iaitu Isu layanan guru akan menyebabkan terhalangnya perkembangan potensi murid. Layanan guru yang berbeza ini boleh disebabkan oleh beberapa faktor dan antaranya adalah struktur sosial murid tersebut. Jadi apabila layanan guru yang berbeza terhadap murid mengikut latar belakang mereka ianya akan memberi impak yang negatif kepada minat murid tersebut motivasi murid tersebut sekaligus akan memberi kesan terhadap pencapaian murid. Jadi saya bawakan satu keratan akhbar daripada berita harian yang menyatakan, menceritakan tentang bagaimana diskriminasi pendidikan ini boleh menyekat pengembangan potensi pelajar. Saya ambil satu petikan kata daripada berita ini iaitu wujud amalan mendahulukan anak guru walaupun terdapat murid lain yang berkelayakan. Daripada petikan kata ini, kita dapat faham bahawa apabila Adanya amalan yang mendahulukan anak guru yang mana status sosialnya lebih tinggi daripada anak lain itu itu telah menunjukkan bahawa guru tersebut memberikan layanan yang berbeza ataupun berlakunya diskriminasi di situ kerana apa kerana struktur sosial yang berbeza dalam kalangan murid ini akan menyebabkan guru itu lebih menyenangi ataupun menyantuni murid yang lebih kaya ataupun lebih pandai ataupun lebih berkemampuan daripada murid yang memiliki status yang rendah. Jadi disebabkan layanan guru yang berbeza ini, murid yang memiliki status yang rendah akan hilang motivasi untuk belajar dan seterusnya tercicir dalam pembelajaran mereka. Bukan itu sahaja, disebabkan struktur sosial yang berbeza ini, layanan guru yang ber, uh, layanan guru terhadap murid yang ber, memiliki status yang rendah ini mungkin tidak akan memberikan mereka peluang langsung untuk mengembangkan potensi mereka sedangkan kadang-kadang ada juga murid yang status rendah ini mempunyai potensi yang tersendiri namun tidak dapat dikembangkan kerana guru mereka tidak memberikan mereka peluang disebabkan status sosial mereka yang rendah Seterusnya kita pergi kepada implikasi yang kedua iaitu pembentukan sikap perkauman dalam kalangan murid di sekolah. Saya bawakan di sini salah satu kajian yang dilaksanakan oleh Yong Hihi dan Ku Hasni Taku Samsu dengan tajuk sikap negatif guru sebagai penghalang kepada pembentukan perpaduan etnik di sekolah. Jadi kajian ini telah menunjukkan bahawa masih terdapat guru di Malaysia yang memberikan layanan yang berbeza terhadap murid mereka mengikut apa? Mengikut kaum dan juga etnik yang tertentu. Kajian ini telah dilaksanakan uh, terhadap tiga buah sekolah iaitu sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil. Guru ataupun beberapa orang informan telah ditemuduga oleh pengkaji di dalam kajian ini. Jadi saya ambil satu uh, petikan kata yang telah di, diutarakan oleh salah seorang informan dalam kajian ini iaitu contoh guru itu mengajar anak muridnya you jangan campur dengan orang Melayu. Jadi di sini yang saya nak highlightkan adalah bagaimana seorang guru itu boleh menunjukkan ataupun memberikan layanan yang berbeza terhadap kaum Melayu. Jadi informan ini tidak silap saya dia telah dinyatakan oleh uh, seorang guru daripada sekolah jenis kebangsaan Tamil yang mana dia merupakan salah seorang Indian punya guru. Jadi uh, salah seorang guru di sekolah SJKT telah melakukan diskriminasi kaum terhadap kaum Melayu yang mana mereka telah memberi menghalang anak murid mereka untuk bergaul ataupun berinteraksi ataupun bersosial dengan orang-orang Melayu. Jadi layanan guru ini sekaligus dia akan menimbulkan masalah perpaduan kaum dalam kalangan murid. Jadi dalam artikel ataupun kajian ini telah menunjukkan bahawa sikap negatif guru yang mempunyai masalah uh, diskriminasi perkauman terhadap murid mereka sendiri akan menyebabkan uh, murid mereka juga mempunyai sikap perkauman itu sekaligus dia akan menghalang uh, pembentukan perpaduan di sekolah dalam bidang pendidikan itu Baiklah implikasi yang terakhir adalah Isu layanan guru yang berbeza ini mengikut jantina ataupun gender yang mana ia menjejaskan prestasi akademik murid tersebut. Saya bawakan di sini satu jurnal pendidikan yang telah dijalankan oleh Zalizan Muhammad Jelas dan rakan-rakannya dengan tajuk Prestasi Akademik Mengikut Gender. Walaupun jurnal ini telah mengkaji prestasi akademik mengikut jantina, namun ingin saya highlightkan di sini satu petikan kata daripada jurnal ini yang menunjukkan bagaimana jantina ini boleh mempengaruhi layanan guru terhadap murid sekaligus memberi kesan terhadap prestasi akademik mereka. Jadi petikan ini berbunyi guru perempuan mempunyai pandangan yang negatif terhadap murid lelaki. Keadaan ini boleh mempengaruhi tingkah laku dan sikap guru terhadap murid. Dapat kita simpulkan ataupun dapat kita highlightkan di sini bahawa uh, layanan guru terhadap pelajar ataupun murid lelaki ini lebih rendah ataupun kurang positif berbanding layanan guru terhadap murid perempuan. Jadi jantina ini memberikan satu perspektif yang berbeza terhadap guru dalam menyantuni anak murid mereka. Jadi guru memberikan layanan yang berbeza mengikut apa? Mengikut aspek kekemasan, disiplin serta motivasi murid lelaki dan perempuan di dalam kelas. Jadi persepsi ataupun stigma guru ini akan membuatkan murid lelaki itu merasakan bahawa tidak penting untuk mereka belajar bersungguh-sungguh. Kerana apa? Kerana guru mereka lebih memilih ataupun lebih memuji dan juga lebih uh, pilih kasih terhadap murid perempuan berbanding dengan mereka. Jadi dekat sini kita dapat tunjukkan bahawa prestasi akademik murid lelaki ataupun pencapaian mereka akan merosot disebabkan hilangnya motivasi mereka untuk belajar disebabkan oleh layanan guru yang berbeza terhadap mereka. Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan analisis peranan guru sebagai ejen sosialisasi. Menurut Yong Hi Hi 2018, guru merupakan ejen yang lebih berautoriti sekaligus dapat memberi impak yang lebih positif ke arah pembentukan perpaduan kaum di sekolah. Para guru terutamanya di peringkat sekolah rendah merupakan ejen sosialisasi yang penting dalam menyatupadukan murid yang terdiri daripada pelbagai kaum. Seterusnya membentuk kesedaran generasi muda mengenai tanggungjawab mereka sebagai seorang warga negara yang berkualiti. Saya akan mengupas analisis peranan guru ini merangkumi aspek peribadi, profession, amalan dan tingkah laku. Peranan guru ini berkait rapat dengan faktor yang mempengaruhi kepelbagaian sosial budaya di sekolah dan isu layanan guru yang dibentangkan oleh rakan-rakan saya sebentar tadi. Yang pertama dan utama dari aspek peribadi, peranan guru adalah dengan menjadi suri tauladan yang baik dari segala aspek kehidupan mereka. Perwatakan guru yang positif beraktika dan berintegriti akan mempengaruhi murid untuk meniru tingkah laku yang baik. Aspek peribadi guru yang melibatkan sikap, nilai dan keprihatinan yang ditunjukkan oleh guru terhadap murid serta bagaimana mereka menghadapi cabaran dalam menjalankan tugas. Saya memandang untuk mengatasi isu layanan guru ini, guru sewajarnya mengamalkan sikap yang adil dan objektif. Guru perlu menjaga emosi dan persepsi mereka terhadap murid agar tidak memberi layanan berdasarkan prasangka atau kecenderungan peribadi guru itu sendiri. Sebagai contoh, guru harus memastikan bahawa mereka tidak lebih cenderung melayan murid yang baik atau yang lebih pandai sahaja. Tetapi, perlulah memberikan perhatian yang sama rata tanpa diskriminasi kepada semua murid tanpa mengira latar belakang ataupun persepsi mereka. Seterusnya, aspek yang kedua. Aspek yang kedua ialah aspek profesional. Profession merujuk kepada pekerjaan atau bidang kerjaya yang memerlukan pengetahuan, kemahiran, latihan dan pendidikan khusus. Pekerjaan guru ini memerlukan guru untuk menguasai pengetahuan dan kemahiran pedagogi serta etika kerja yang tinggi. Guru bertanggungjawab memastikan murid mendapatkan pendidikan berkualiti tanpa sebarang prejudis. Untuk mengatasi isu layanan guru ini dalam konteks professionalisme guru Guru seharusnya mengenal pasti dan memahami keperluan individu murid serta menyediakan peluang yang sama bagi mereka untuk berjaya. Bermakna setiap murid berhak untuk berjaya. Dengan bertindak secara profesional, guru dapat mengelakkan amalan pilih kasih atau layanan yang tidak adil terhadap sesetengah murid sahaja. Malah, kualiti pengajaran dan pembelajaran dapat dipertingkatkan apabila guru mengenal pasti kaedah pengajaran yang bertepatan atas setiap murid. Aspek yang terakhir adalah aspek amalan dan tingkah laku guru. Amalan pengajaran guru merangkumi cara mereka mengendalikan kelas, berinteraksi dengan murid dan melaksanakan tugas harian mereka. Amalan ini perlu sentiasa berlandaskan prinsip kesaksamaan dan keadilan serta menghormati perbezaan sosial budaya yang wujud di sekolah. Guru yang mengamalkan pengajaran yang terbuka dan inklusif akan lebih berjaya dalam memastikan setiap murid merasa dihargai dan diberi peluang untuk berkembang. Isu layanan guru yang tidak adil sering timbul apabila terdapat amalan diskriminasi dalam pengajaran atau pengurusan kelas. Untuk mengatasi isu ini, Guru perlu melaksanakan amalan yang inklusif dengan memberi perhatian kepada setiap murid secara individu. Ini termasuk memberi maklum balas yang konstruktif kepada semua murid tanpa mengira tahap mereka ataupun tanpa mengira siapa mereka serta memantau perkembangan ini dari masa ke semasa secara objektif. Amalan mula ini dapat menangkis persepsi yang tidak sepatutnya kepada seorang guru. Di sini saya lampirkan beberapa keratan akhbar dari Bernama pada tahun 2022 dan 2024 yang menyokong peranan guru sebagai ejen sosialisasi dalam membentuk kesejahteraan murid. Keratan akhbar yang pertama pada tahun 2022 ada menyebutkan menjadi guru bukanlah tugas yang mudah dan menuntut kecekalan dan semangat mendidik yang tinggi. Ini adalah kerana guru merupakan orang yang paling bertanggungjawab selepas ibu bapa dalam memberi didikan pedoman dan bimbingan terhadap anak-anak bangsa. Adapun keratan akhbar yang kedua bernama 16 Mei 2024 ada menyebutkan Seseorang guru juga harus mempunyai nilai tambah bukan sahaja dalam bidang akademik semata-mata sebab dalam dunia pendidikan banyak aspek lain yang tidak berkaitan tetapi harus dikuasai. Dan yang ketiga, keratan akhbar Kemas kini 18 Mei 2024 ada menyebutkan guru sebagai ejen utama sistem pendidikan memegang peranan yang penting dalam membentuk generasi yang akan datang. Kesimpulannya, guru sebagai ejen sosialisasi memainkan peranan yang amat penting dalam membentuk sikap dan tingkah laku murid. Dengan mempamerkan sifat-sifat positif melalui aspek peribadi, profesional Nisma amalan dan tingkah laku mereka, guru dapat mengatasi isu layanan yang tidak adil. Peranan guru dalam memberikan layanan yang adil dan saksama kepada semua murid adalah kunci untuk mencipta persekitaran pembelajaran yang sihat, harmoni dan produktif. Sekian saja daripada kami bertiga yang membincangkan kepelbagaian sosial budaya di sekolah. Sekian terima kasih.